Okey, dalam video ni kita nak tengok macam mana nak guna rumus interference iaitu lambda sama dengan AX bahagi dengan D. Okey, dalam exam formula diberi. So itu bukan isu. Maksudnya korang tak payah risau lama tak hafal lah apa. Tak ada masalah langsung. Cumanya korang kena tahulah siapa lambda AX dan D. Sebab dalam exam benda tu yang tak diberi. Okey, jadi lambda standard panjang gelombang. Okey, A adalah jarak pemisahan antara dua sumber yang koheren. So maksudnya kat sini, ingat tak yang kalau dalam video sebelum ni kalau korang tengok ada orang tu ketuk bola atas air kan? So setiap satu bola tu adalah sumber. Jadi jarak antara dua bola tu adalah A. Okey, lepas tu kan dia dah hasilkan pattern. So pattern tu kita dah belajar juga pasal garisan knot dengan garisan anti-knot. So garisan knot adalah garisan yang menyambungkan interference musnah. Okay, destructive interference. Antinode is the one yang constructive. Jadi sekarang ni, X adalah jarak pemisahan di antara dua garisan node atau antinode bersebelahan. Okay, two adjacent nodal atau antinodal line. Tapi kena hati-hati tau, maksud dia macam ni. Okay, kita ada node dengan antinode, katakanlah ni node. Okay, lepas tu dia selang-seli kan? Sebab dia node, antinode, node, antinode, node, antinode balik. So, dia selang-seli. Jadi sekarang ni, kalau nak cari value X, dia adalah antara node dengan node seterusnya. Itu yang dimaksudkan dengan dua garisan node bersebelahan ataupun dua garisan antinode bersebelahan. So, ini adalah X ataupun ini adalah X. Okay, so dalam kes ni, inilah X sebab dia adalah antara dua garisan antinode ataupun ini pun boleh jadi X juga. Itu adalah X. Okay, sekarang D adalah jarak berserenjang antara sumber dengan tempat kita ukur X. Contoh dalam situasi ni, katakanlah kalau kita tengok dekat sini, ini adalah kita ukur X kat sini. Okay, ni adalah sumber kita kat bawah ni kan. Jadi, garisannya macam ni. Jangan ambil garisan menyengit. Dia kena tegak macam ni. Sebab tu dia kata berserenjang. So ni jarak dia. So ni adalah D. Okay. Ataupun kalau orang tu macam okay saya tak nak ukur kat situ. Saya nak ukur X kat sini. Boleh juga. Okay. So ini adalah value X. Tak ada masalah. Walaupun dia lagi pendek tak ada masalah. Sebab apa? Sebab nampak dia punya value D pun lain juga. So ini adalah value D je. Jadi point dia adalah lambda sama dengan AX per D. Dalam exam dia dah bagi. Tapi kita kena pastikan kita tahu nak pakai macam mana. Okay, so dalam exam, dia akan bagi banyak contoh lah. Tapi jom kita tengok balik dekat video air tu. Okay, so kalau tengok dekat sini, macam mana nak apply lambda sama dengan AX per D tadi. Lambda sama dengan AX per D dekat video ni. So dekat sini ada dua bola tadi kat kepala dia. Okay, so jarak antara dua bola ni adalah A. Okay, lepas tu ini adalah garisan knot. Mana tahu? Sebab dia flat kan? Sebab bila flat maksudnya memusnah. So jarak antara dua ni adalah X. Sebab jarak antara dua knot atau dua antinot. Lepas tu ini adalah D. Okay, sebab jarak antara sumber dengan tempat kita ukur X dan ini adalah kita punya lambda. Okay, jadi ini adalah kalau gelombang air. Okay, kalaulah contoh bunyi pula. Kalau air kita nampak lah, oh tinggi, rendah, flat kan air tu kan. Interference sesaran dia adalah maksimum atau minimum. Okay, amplitude dia kosong ke? Fine. Tapi kalaulah kita tukar kepada bunyi. Kalau kita tukar kepada bunyi, kita kena ingat. Interference membina dan memusnah still berlaku sebab bunyi adalah sejenis gelombang. Tapi hasil dia kita tak, kalau air kita nampak air tu flat. Tapi kalau bunyi kita tak nampak, kita dengar. Jadi interference membina atau constructive interference akan hasilkan bunyi yang kuat. Kalau memusnah dia akan hasilkan bunyi yang perlahan. So membina bunyi kuat, memusnah bunyi perlahan. Okay. Jadi sekarang ni lambda sama AX per D, maksud dia still sama, tapi dia apply dekat situasi ni. Sebab bila bunyi, sumber dia adalah speaker lah. Jadi jarak antara dua pembesar suara, jarak antara dua loudspeaker adalah A. Sebab jarak antara dua sumber. Okay, jarak antara dua bunyi kuat atau dua bunyi perlahan. Okay, itu adalah jarak antara antinode dengan antinode ataupun node dengan node. Jadi mestilah X. Walaupun dia tak guna perkataan node antinode tu. Okay, dia guna bunyi kuat. Tapi maksud dia adalah sama. Jarak antara pembesar suara
which is the source tu, dengan kedudukan pemerhati, which is tempat kita ukur X. Jadi jarak tu adalah D. Dan last sekali panjang gelombang obviously adalah lambda. Okay, so itu adalah interference gelombang bunyi. Okay, so kalau bunyi kita dengar. Jadi kalau cahaya kita apa? Cahaya mestilah kita nampak. Jadi ini adalah setup eksperimen untuk cahaya pula. Jadi cahaya ni, gambar ni taklah tepat sangat sebab sepatutnya laser ni, okay, laser ni, lepas tu dekat sini ada celah. Laser ni akan lalu dua-dua celah tau. Maksudnya dekat sini pun dia keluar, dekat celah ni pun dia keluar, jadi dia akan overlap atau bersuperposisi kat sini. Okay, tak kisahlah. Point dia adalah cahaya kita tak dengar, kita nampak. So bila kita nampak, apa yang kita nampak adalah pinggir. Pinggir tu adalah benda ni. Benda ni kita panggil pinggir. Okay, pattern ni kita panggil pinggir. So yang cerah tu maksudnya yang ada cahaya, gelap tu maksudnya yang tak ada cahaya. Jadi pinggir cerah, interference membina. Pinggir gelap, interference memusnah. Okay, jadi jarak antara dua celah. Again, celah ni adalah sumber tadi. So setiap satu celah adalah satu sumber. Jadi jarak antara dua celah adalah jarak antara dua sumber. So A lah. Panjang gelombang cahaya adalah lambda. Jarak antara dua pinggir cerah. So, pinggir cerah adalah interference membina. Maksudnya antinode lah. So, jarak antara dua antinode, okay, jarak antara dua antinode adalah X. Okay, jarak antara dua celah, okay, iaitu kita punya sumber ni ke dinding. Jarak antara sumber ke dinding adalah D. Jadi, ini adalah interference gelombang cahaya. Okay. Cikgu nak tunjuk satu contoh pengiraan sebab kadang-kadang orang still salah dekat pengiraan ni walaupun dah tahu maksud dia. Okay, so lambda sama dengan AX per D. So dalam situasi ni adalah sumber 1 dan sumber 2. So ni adalah A kita. Okay, lepas tu ni adalah D kita sebab jarak antara sumber ke tempat kita ukur X. So lambda sama dengan AX bahagi dengan D. Tapi soalan kata cari lambda. Orang selalu salah dekat X. Okay, kalau korang tengok kat sini, berapa value X? Buat dulu. Okay. So, dia tulis 16. Tapi masalahnya 16 tu adalah dari sini sampai sini. Dan X tu adalah ini. Ini je X. Maksudnya, ni, semua ni, basically kita ada 1, 2, 3, 4. Ada 4 X. Jadi, 4 X adalah 16 cm. Jadi, 1 X adalah 4 cm. Inilah yang cikgu kata orang salah tu. Sebab dia main masuk je semua nombor yang ada. Okay. So, kena hati-hatilah. Jadi, lambda sama dengan AX per D. So, lambda sama dengan A, which is 4. Dalam ni tak tukar unit pun tak apa. Kenapa? Sebab semua unit sama. Tapi kalau ada satu tu cm, satu tu meter, satu milimeter, kena tukar. Okay. So, dalam ni tak payah tukar tak apa sebab sama. Jadi, 4 kali dengan X. X kita adalah 4, bukan 16. Bahagi dengan D, 20. So, 16 bahagi dengan 20 dapatlah 0.8 lah kan. 0.8 cm. Okay, macam itulah ceritanya. Jadi itu adalah pasal formula lambda sama dengan AX per D. Untuk video seterusnya, kita nak tengok macam mana ataupun apa yang berubah bila formula tu berubah. Okay, maksud cikgu soalannya akan macam contoh kenapa pattern yang merah ni jauh-jauh. Kenapa yang ungu ni rapat-rapat. Okay, so itu yang kita akan tengok dalam video seterusnya. Okay, terima kasih.